العالمين وبه نستعين ونصلي ونسلم على سيدنا الأمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وصيكم وإياي اتقوا الله فقد فاز من تقول قال الله تعالى في كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين صدق الله العظيم Muslimin dan Muslimat, mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk pertama kali saya datang sini, so kenal dari saya dulu, Kapten Mak Sri Abdul Khalid, berasal daripada Bandar Mes Perak, menerima pendidikan Matan Mahmud atau Ustaz Kedah, lanjutkan pelajaran ke Muqtah University Jordan selama 4 tahun, balik Malaysia jadi cikgu di MRSM Kuantan. Jiwa tak suai di cikgu masuk askar. Oh. So, first time saya tengok meja pengkuliah ni disediakan lighting. Mereka dah tak minum sini, boleh bawa balik lah. Baik, mesti minum sini lah sekalian. Kita akan bincangkan persoalan umat Islam ini adalah umat yang satu. Kita sebenarnya tidak dipisah-pisahkan. So, di mana pun kita berada, kita adalah satu umat sebenarnya. Yang dulunya, kesatuan umat ini dicerna dengan adanya daulah Islamiah. Adanya daulah. Dan yang memerintahnya adalah khalifah. Dan tuan-tuan, puan-puan dan sekalian, maka bila disebut daulah, ramai orang Islam yang masih tak jelas apakah itu daulah. Daulah ini ialah wilayah pemerintahan Islam, umat Islam, yang diperintah oleh khalifah. Esok kalau ada daulah, contohnya Erdogan jadi khalifah, maka ketika itu, mana-mana negara umat Islam, pemimpinnya dan rakyatnya wajib memberikan ketaatan kepada khalifah. Nak cerita besarnya daulah. Dan kalau ada daulah nanti, khalifah lebih besar pada Perdana Menteri dan khalifah lebih besar daripada Presiden itu sendiri. Sebab itu musuh Islam menyedari ini kekuatan umat Islam. Mereka sedar. Contoh tuan-tuan, kenapa sekarang ini darah umat Islam yang paling murah sekali di dunia? Sebab tidak ada daulah dan tidak ada khalifah. Berlakulah mana-mana pun umat Islam dibunuh, tak ada negara ataupun pemimpin umat Islam yang berani mengisytiharkan jihad lawan balik. Dan tuan-tuan berpuas dan masyarakat, bayangkan kalaulah Erdogan khalifah, bila berlaku pembunuhan di Myanmar, Erdogan dia kata Malaysia hantar tentera 10,000, Indonesia 50,000, Pakistan 30,000, Bangladesh 20,000, hantar ke Myanmar. Tak haru biru kerajaan Myanmar tuan-tuan. Sebab itu mereka sedar ini kekuatan umat Islam. Dan di atas kesedaran mereka lah, mereka akan mematikan semangat umat Islam untuk menegakkan daulah kembali. Setelah jatuhnya daulah Uthmaniyah secara rasminya pada 3 Mac 1924, bukan sahaja mereka mematikan semangat untuk menegakkan daulah, bahkan mereka juga mematikan langsung bahawa daulah itu satu keperluan kepada umat Islam. Sebab bila tanya umat Islam apa itu daulah, dia tak tahu. Apa itu khalifah, tak tahu. Maka musuh Islam sebenarnya berjaya mematikan bahawa kepentingan daulah dan khalifah itu kepada umat Islam. Maka tuan-tuan puan-puan dan masyarakat, bila mereka sedar ini kekuatan umat Islam, dia orang muslimat mata muka biasanya. Boleh? Dah bukan nak paksa, takut dia orang jual Tupperware. Dia kata orang buka ni, dia nak cerita buat Tupperware pun dia tak wani kan. Baik, tuan-tuan puan-puan dan masyarakat, biasanya macam tu kan, tuan, bila duduk seorang ni pula nak bincang macam-macam kan. Baik, tuan-tuan, puan-puan dan masyarakat,
Lalu bila musuh Islam menyedari bahawa ini kekuatan umat Islam, mereka telah buat sedaya upaya, strategi supaya umat Islam tidak membina daulah semula. Apa yang mereka buat ialah mereka menjajah negara umat Islam. Menjajah negara umat Islam, dan mereka telah memperkenalkan sistem divide and rule, pecah dan perintah. Dan sistem inilah yang sangat berbahaya sehingga mematikan semangat umat Islam dan kefahaman umat Islam bahawa pentingnya daulah Islam yang itu. So kita daripada entiti yang besar, di mana sahaja berada umat Islam, maka kita satu umat yang satu. Kita ni umat yang satu. Namun sekarang ini bila tak ada daulah, mereka pecahkan kita. Kita duduk dalam entiti kenegaraan negara masing-masing. Maka kita sudah tidak peduli dengan negara umat Islam yang lain kerana sistem ini telah diperkenalkan. Tuan-tuan, Mupas dan Masbian, dia umat Islam ni umat yang satu. Bangsa apa pun, tak kira. Janji dia Muslim, maka dia umat yang satu. Saya ceramah Syria tuan-tuan dah pasalnya 2 tahun lebih semenjak awal lagi krisis Syria itu berlaku. Namun kesedaran umat Islam terhadap isu Syria ni dia sangat kurang. Sangat kurang. Kebelakangan ni baru okey sikit sebab dalam Facebook kan. Namun masih lagi minoriti nak banding majoriti yang belum sedar. Saya bincang dengan kawan-kawan. Dia orang kata masyarakat Malaysia ni dia memang orang kata murah hati. Ada je apa-apa mereka membantu. Namun tuan-tuan perlu sedar, yang membantu ni adalah golongan minoriti, tapi sumbangannya banyak, tu yang nampak banyak tu. Sedangkan majoriti yang lain, dia tak peduli pun. Tak peduli pun. Jadi tuan-tuan, kesan daripada divide and rule ni tuan-tuan boleh tengok. Bila berlaku isu Syria, kita tunjuk video macam-macam. Budak kena korek mata, pecahkan kepala, keluarkan otak, tebuk perut, keluarkan usus, sembelih dan pelbagai lagi. Namun ia tidak benar-benar memberi kesan dalam jiwa umat Islam Malaysia ini. Belum sampai ke tahap yang memuaskan. Tapi bila berlaku banjir di Kuantan, di Pahang, Terengganu, betul-betul memberi kesan kepada orang Islam di Malaysia. Tuan-tuan nampak, ini sistem divide and rule. So bila berlaku dalam Malaysia, oh kita mesti bantu ni warga negara Malaysia, mereka memerlukan bantuan kita. Tapi bila umat Islam di Syria sehingga dibunuh, dikoyakkan kulit kepala, dikoyakkan kulit muka, ditebuk perut, dikeluarkan usus, perasaan kita masih belum sampai ke tahap memuaskan untuk membantu. Tuan-tuan tengok. So kita nak kena keluar daripada kepompong entiti kenegaraan. Ini satu yang sangat bahaya. Sebab tuan-tuan, Bila ada daulah, maka mereka tak boleh mudah-mudah buat ikut suka pada kita. Tuan-tuan, saya nak buat perbandingan. Kita ni tuan-tuan, selalu kita dengar cerita orang-orang kat kedai kopi. Masa George Bush nak serang Iraq dulu, ataupun tak apalah, kita selalu dengar orang Melayu ni dia cakap apa? Orang Arab ni tak boleh lawan orang Yahudi je. Sedangkan orang Arab ada beratus juta. Yahudi di Israel ada 6 juta je. Orang Arab ni kalau ludah sound sikit, banjir Israel. Melayu kalau sembang tuan-tuan. Allah. Tuan-tuan, masa George Bush nak serang Iraq dulu, yang paling semangat cerita ni bukan di masjid, bukan ustaz, di kedai kopi. Kedai kopi tuan-tuan paling semangat sekali cerita bab apa ni, George Bush nak serang Iraq. Orang Melayu kita di bandar ni kurang sikit, di kampung. Kita duduk kedai meja depan ni, ada meja belakang. Duduk sembang satu kumpulan. Bila duduk sembang ni,
cerita bab badminton, cara kita dengar, ni cara cakap ni coach badminton negara ni. Tengok-tengoklah pakcik umur 80 lebih. Tu cara orang Melayu sembang. Dia sembang tu macam dia coach dah. Orang kita sembang. Sama juga masa Josh Bush nak serang Iraq dulu. Tuan-tuan tengok orang kita marah kat Josh Bush. Aku kalau dapat Josh Bush, aku bunuh dia. Tu angkat tangan ni. Ni nak bunuh Josh Bush. Ni Daniel Dr. Selit. Dr. Selit Daniel nak bunuh Josh Bush. Kan? Padahal dia duk bantu Amerika. Baik. Tuan-tuan, puan-puan dan mak sekalian. Selalu kita dengar ungkapan begitu. Orang Melayu kata apa? Orang Arab ni, Yahudi ni 6 juta dia takkan tak boleh nak lawan. Takkan tak boleh bantu sama-sama orang Arab. Kenapalah sama-sama bangsa pun tak boleh nak bantu? Ini bukan persoalan sama bangsa ataupun satu rumpun. Ini persoalan ialah apabila musuh Islam telah memperkenalkan sistem divide and rules. Kalau kita kata ke orang Arab, apalah weh Arab kau tak boleh bantu ke umat Islam sama-sama bangsa dengan kamu no, di Palestin? Bantulah. Orang Arab boleh pulang kampung buah keras daripada kita. Boleh. Dia kata, woi, Melayu haprak. Tuan-tuan, tuan-tuan jangan marah, saya bukan nak hina Melayu. Walaupun muka saya macam hero Hindustan, saya Melayu sebenarnya. Melayu juga. Baik, tuan-tuan berpas dan mas kalian. Dia kata, woi, Melayu haprak. Kau jangan bising lah, kau kata orang Arab tak bersatu. Bila sebut hero Hindustan, kau nak berpas. Belum saya cakap si hero Korea ni. Kalau Korea buka langsir tu. Tuan-tuan berpas dan marah. Tak apalah, buka lah, jangan malu. Tak apa, tak marah. Yang saya tak suka kalau ada bincang Pak Tepoeh kan, kita tengah mengajar. Tak apa, tak apa, buka. Kita ni, di tempat yang tak ada fitnah, kat luar, oh, sosial sangat ni. Oh, sembang-sembang. Tapi di surau, tempat yang tak ada fitnah, kurang ke. Nyan, tak kena macam tu. Tempat tak ada fitnah. Baik. Tuan-tuan, puan-puan dan mak sekalian. Mana tadi eh? Pulang muslimat mengendap saya, saya dah tak ada. Kata, weh, Melayu haprak. Korang yang kata Arab ni tak bersatu untuk bantu umat Islam Palestin, engkau ni apabila umat Islam di Thailand yang satu rumpun dengan kamu dibunuh di Takbai, apa yang telah kamu lakukan untuk membantu mereka? Satu rumpun. Korang Melayu yang korang kata orang Arab tidak bersatu, apabila umat Islam di Ambon dibunuh, satu kampung dikumpulkan dalam masjid dibakar, kanak-kanaknya disembelih, wanitanya dirogol, apa yang telah kamu lakukan? Apa kita buat? Sebab tu saya kata persoalannya adalah persoalan sistem divide and rules yang telah diperkenalkan. Sebab tu kalau tuan-tuan pergi ke Jordan, tuan-tuan tanya kenapa tak bantu umat Islam Palestin? Dia tak, I'm Jordanian, I'm not Palestinian. Pergi ke Mesir, kenapa tak bantu umat Islam Palestin? I'm Egyptian, I'm not Palestinian. So, entiti kenegaraan. Saya warga negara Mesir, saya bukan warga negara Palestin. Itu masalah dalaman Palestin. Tidakkah ianya sama dengan kita? Apabila umat Islam dibunuh di Thailand, di Takbai, apa yang mampu kita lakukan? Kita hanya mampu berkata, saya warga negara Malaysia, itu masalah dalaman Thailand. Apabila umat Islam dibunuh di Ambon, apa yang mampu kita cakap? Kita hanya mampu cakap, kita adalah warga negara Malaysia, itu masalah dalaman Indonesia. So, ini yang bahaya tuan-tuan. Kita duduk dalam entiti kenegaraan. Maka musuh Islam telah berjaya mengecilkan kita daripada entiti daulah yang besar menjadi negara yang kecil. Maka hak ni yang kita nak buang ni tuan-tuan. Nak buang ni. Dahlah negara yang kecil, kemudian dicampakkan pula semangat hak bangsa-bangsa ni. Ni bangsa. Letak, dilontarkan nasionalisme. Perjuangan berdasarkan bangsa, habis lingkup.
Umat Islam berjaya ambil Palestin hanya pada dua zaman, zaman Sayyidina Umar dan zaman Salahuddin Al-Ayyubi. Sejarah membuktikan perjuangan atas dasar Islam sahaja yang berjaya untuk mengambil semula Palestin. Kalau atas dasar bangsa Arab, maka perang Arab dengan Israel telah beberapa kali berlaku. Tak boleh ambil juga Baitul Maqdis. Dia perjuangan dasar bangsa-bangsa ni tolak tepi ya. Perjuangkan agama, insya-Allah bangsa selamat. Perjuangkan bangsa, belum tentu agama selamat. Maka tuan-tuan, puan-puan dan mak sekalian, kalau kita lihat apa yang berlaku di dalam dunia ni, umat Islam darahnya paling murah sekali. Kerana kita sudah tidak ada daulah yang nak membantu. Sejarah membuktikan daulah Uthmaniyah apabila Belanda nak menyerang Aceh. Kerajaan Uthmaniyah pernah menghantar kapal yang dipenuhi meriam untuk membantu Kesultanan Aceh. Tapi sejarah ini tidak tertulis dalam sejarah kita. Sebab tu sejarah kita ni dia nak kena kaji semula. Tuan-tuan tak perlu tengok jauh. Kita ambil satu contoh cukup. Mustafa Kemal Atatürk. Dia ni orang yang telah menjatuhkan daulah Uthmaniyah. Khianatnya cukup besar. Sehingga para ulama bila sebut Mustafa Kemal Atatürk dikembarkan dengan laknatullahi alaih. Allah melaknat ke atasnya. Begitu hina sekali Mustafa Kemal Atatürk ini. Tapi dalam sejarah kita, Mustafa Kemal Atatürk ialah bapa pemodenan Turki. Pengiktirafan yang sangat mulia. Bapa pemodenan. Duk main bapa je. Bapa kemerdekaan, bapa pemodenan, bapa apa. Edit nanti ya. Baik, tentang upas dan mas kelihat. Sama juga dalam sejarah kita. Saya selalu sebut bahawa sejarah kita tuan-tuan, sejarah yang perlu dinilai semula. Pejuang-pejuang yang membebaskan tanah air ini, nak memerdekakan tanah air ini daripada penjajahan, tuan-tuan boleh tengok golongan mana. Bukan saja tanah Melayu, tuan-tuan cek sejarah dunia, Libya, Mesir, Syria, yang awal bangkit ialah golongan ulama'. Termasuk di tanah Melayu, sejak perjuangan menegakkan untuk nak memerdekakan negara daripada penjajah, bukan, kalau di tanah Melayu ni bukan era 40-an ataupun 50-an, bahkan lebih awal dari itu. Siapakah Syekh Abdul Rahman Limbung, Dul Said, Mat Kilau, Tok Janggut, Datuk Bahaman? Ini semua barisan ulama, dan paling kurang mereka adalah tokoh agamawan yang mengajar masyarakat tentang agama. Merekalah yang paling awal bangkit. Tapi dalam sejarah kita, masa zaman saya tak tahu yang muda-muda ni. Yang muda-muda ni sejarah mungkin dia ada ubah terma sikit. Kalau zaman saya, saya baru 31. Zaman saya dulu, kalau Tok Janggut, nama dia, terma dia ialah pemberontakan Tok Janggut. Masih lagi? Masih lagi, sama umur kita. Dengan pemberontakan Tok Janggut. So terma ini telah menunjukkan, kalau pemberontakan, dia jahat. Terma ini memberi persepsi yang jahat. Sama apabila media-media kita telah meletakkan bahawa pejuang ataupun mujahidin di Syria adalah pemberontak. So terma ini memberi maksud yang jahat. Saya ceramah dekat New Straits Times. New Straits Times ni sekali yang berita harian. Ada beberapa orang datuk-datuk ni yang orang besarnya. Saya kata tuan-tuan tak perlu dengar cakap saya sebab saya ni ustaz kecil je. Resolusi 100 lebih ulama' daripada seluruh dunia telah menyatakan adalah berdosa ataupun haram memanggil pejuang di Syria ini dengan nama pemberontak.
Kalau tuan-tuan panggil pemberontak dan menulis di dalam akhbar mereka sebagai pemberontak, tuan-tuan bertanggungjawab dengan Allah Subhanahu Wa Taala. So, lepas tu ada beberapa orang yang Datuk ni jumpa Ustaz, saya sebenarnya confused. Bashar Assad ke baik ataupun yang sebelah lagi? Dia tak sebut pemberontak lah. Yang sebelah lagi. Sekurang-kurangnya saya telah menyampaikan. Dia orang tak nak ikut, itu dah bukan urusan saya. Saya telah menyampaikan. Dan terma pemberontakan, pemberontak ataupun pemberontakan ini adalah terma yang memberi persepsi yang negatif. Sebut pemberontak kita nampak jahat. Sedangkan mereka mujahidin. Kalau sebut pemberontakan, terma itu memberi maksud yang jahat. Pemberontakan Tok Janggut. Tok Janggut ni ulama. Bukan Tok Janggut je. Pemberontakan Datuk Bahaman, pemberontakan Dul Said, pemberontakan. Terma itu membawa maksud yang buruk. So, tuan-tuan tengok, ambil satu contoh. Kenapa Tok Janggut memberontak? Tuan-tuan ingat ni. Kenapa Tok Janggut berontak? Sejarah belajar. Ingat? Ke menuang kelat? Ingat? Ingat, Seliman ingat. Kenapa Tok Janggut berontak? Yes. Maksudnya masuk kelas sejarah. Kerana tidak berpuas hati kutipan cukai dilaksanakan oleh Britain. Baik, tuan-tuan perempuan dan mas kalian. Sejarah kita, bila dia kata Tok Janggut memberontak, dalam sejarah kita, Tok Janggut memberontak. Kenapa Tok Janggut berontak? Kerana tak puas hati kutipan cukai. Ini persepsi yang kedua, memberikan persepsi yang buruk terhadap para ulama. Maknanya, golongan ulama ni bangkit nak lawan penjajah bukan kerana mereka jajah negara kita. Mereka bangkit lawan penjajah bukan kerana penjajah nak merosakkan akidah umat Islam. Bukan. Mereka hanya bangkit apabila British nak laksanakan kutipan cukai. Tuan-tuan tengok. Selama ni kita belajar sejarah, kita tak rasa pun benda macam tu. Tak rasa pun. Kita baca, kutipan cukai. Stop. Tapi sebenarnya ia memberikan persepsi yang sangat negatif. So dalam bahasa mudah, saya analogikan. Bila penjajah masuk, Tok Janggut ke, Datuk Bahaman ke, hak mana ulama yang mula-mula bangkit ni, bila penjajah masuk, Tok Janggut tak, relax lah bro, baru jajah, relax lah, baru jajah je. Kemudian bila penjajah nak merosakkan akidah umat Islam di tanah Melayu, Tok Janggut tak, relax lah, baru nak rosakkan akidah. Bila British kata nak kutip cukai, apa dia? Maknanya kita nak kena keluar duit lah ni. Nak kena keluar duit. Ini tak boleh jadi. Kita mesti lawan British. Tuan-tuan nampak? So, ia memberikan persepsi yang sangat negatif. Persepsi yang positif dalam sejarah kita mana? Ni hak bapak-bapak ni. Jadi nak? Baik, tuan-tuan mumpas dan maksudkan. Bapak kemerdekaan, bapak pembangunan, bapak segala bapak lah. Ya? Tuan-tuan, kemerdekaan kita hak dapat nama siapa? Orang yang mendapat pendidikan di Britain, ngaji kat London, balik kerja dengan British. Saya tukar supaya tuan-tuan merasakan ianya satu kesalahan. Sebab bila dia terma ni, dia main peranan yang sangat penting. Tuan-tuan lebih faham lah. Tuan-tuan duduk dalam bank, terma-terma tu. Kan? Dia terma ni, main peranan yang sangat penting. Sebab bank ni, saya cukup kecewa. Kenapalah hantar surat dalam bahasa Inggeris? Macam saya duduk di Amerika. Bila dapat surat bank, kan tengok bahasa Inggeris lah. Dah lah terma dia menyulitkan. Kan? Kita belajar dulu I, you, he, she, yang tu je. Ini terma bahasa Inggeris hamba bank ni. Allahu Akbar. Saya tukar. So, balik kerja dengan British. Tukar. Kerja dengan penjajah. Okey? Yang ni perlu sedar. Kerja dengan penjajah. Clear? Baik.
Kemudian bawa pergi Britain, bincang. Kemudian diberikan kemerdekaan. Sedangkan Lord Reid yang buat kita punya perlembagaan tu, sebelum itu dia telah berbincang di Mesir. Kelompok mereka menyatakan bahawa negara-negara yang menjajah ini, dia tidak akan boleh menjajah selama-lamanya. Kerana sampai satu tahap, rakyat akan bangkit lawan semula. Dan ia memberikan satu kesan yang sangat buruk dan merugikan orang yang menjajah sendiri. Lalu apa yang boleh mereka buat ialah berikan kemerdekaan tetapi kepada orang-orang yang meneruskan agenda penjajah. Tuan-tuan boleh tengok, Libya ke Mesir ke Syria ke mana-mana pun, yang bangkit awal berjuang ialah golongan ulama, tetapi diberikan kemerdekaan, diberikan kuasa kepada golongan nasionalis. Ulama yang bangkit awal tak diberikan kemerdekaan kepada mereka. Kalau di tanah Melayu, tuan-tuan, sampai dihasut kepada British, dinyatakan bahaya dari bunuh. Kan ulama telah berbincang bagaimana untuk nak memerdekakan tanah Melayu ni daripada penjajahan British di Gunung Semanggul. Lalu kuat nasionalis ni cucuk penjajah supaya tangkap apa ni golongan ulama ni dengan tagline-nya ialah bahaya dari gunung. Maka tuan-tuan puan-puan dan sekalian, saya selalu buat analogi. Orang yang mula berjuang orang lain tetapi yang mendapat nama orang lain. Ibaratnya masa kita nak buat jalan tuan-tuan. Bila nak buat jalan ni, yang paling bersusah payah apa? Steam roll. Pergi mari. Orang lain tak boleh nak tumpang. Dialah yang duk buat jalan, usaha buat jalan. Bila jalan dah siap, bila orang lain dah nak gunakan jalan tu, steam roll pula tak boleh naik. Bila naik dia, woi, lambatlah, lalu tepi lah. Dia pula kena marah. Masa nak memperjuangkan kemerdekaan orang lain yang sungguh-sungguh, tapi yang dapat nama orang lain. Maka sejarah-sejarah ini, tuan-tuan, mainkan peranan yang sangat penting. Sebab itu, penjajah telah menulis sejarah supaya kepahaman kita terhadap gerakan Islam yang mula berjuang ni, kita kabur. Sebab tu, tuan-tuan, dia kalau kita tengok di tanah Melayu ni, yang paling kuat gerakannya untuk nak menjatuhkan penjajah selepas jatuhnya Daulah Uthmaniyah. Bila jatuh Kerajaan Uthmaniyah secara rasmi 3 Mac 1924, 4 tahun selepas itu Ikhwan Muslimin ditubuhkan oleh Imam Hasan Al-Banna. Kenalah Hasan Al-Banna? Kenal? Muslimat kenal Hasan Al-Banna? Tak kenal. Jennifer Lopez? Kenal apa? Kenal? Oh, kita kan ulama tak siapa suruh buka langsir. Yang dah kena. Baik, tentang pupas dan mas kelihat. Menyesal buka kan. Baik, tentang pupas dan mas kelihat. Jadi, Imam Hasan Al-Banna 4 tahun selepasnya, 1928, telah menubuhkan Ikhwan Muslimun. Maka tuan-tuan, atas kesedaran bahawa keperluan dan pentingnya sebuah daulah ditegakkan. Dan kesedaran ini bukan di kalangan ulama ataupun Imam Hasan Al-Banna di Mesir sahaja. Bahkan di kalangan seluruh ulama di dunia ini, termasuk di tanah Melayu, mereka sedar pentingnya sebuah daulah dan perlu bangkitkan daulah yang baru. Kerana bila tidak adanya daulah Islamiah, maka jadilah seperti sekarang. Darah umat Islamlah yang paling murah sekali. Tuan-tuan, puan-puan dan sekalian, 150. Satu kajian yang dibuat oleh NIC, National Intelligence Council, dan badan ini duduk di bawah CIA. Dan badan ini, tuan-tuan, kalau orang yang mengkaji, mereka menemui bahawa NIC ini golongan pokok Zionis lah. Kebanyakan yang menganggotainya paling kurang telah memberikan ketaatan pada Freemason.
Jadi National Intelligence Council ini, mereka telah buat satu research dan hasil dapatan mereka ialah pada tahun 2020 ini akan tertegaknya sebuah daulah Islamiah dan akan ada khalifah yang memerintah bagi umat Islam. Adalah malang bagi orang yang telah Islam sekian lama, tanya khalifah tak tahu dan tanya daulah tak tahu. Tapi pokok Zionis ni buat research dan mendapati 2020 akan adanya daulah dan akan adanya khalifah. So ini kajian mereka. Kita jangan pandang remeh dengan kajian pokok Zionis ini. Sebab golongan Yahudi, khususnya pokok Zionis ini, mereka bukan sekadar mengkaji data dan statistik. Mereka juga adalah golongan yang mengkaji Al-Quran dan Hadis. Satu bukti dalam hadis Nabi, Nabi kata la taqumu as-sa'a hatta yuqatilu al-muslimun al-yahud fayaqtuluhum al-muslimun fayakhtabi'u al-yahud min wara'i al-hajar wa shajar fayaqulu al-hajar wa shajar ya 'Abdullah ya muslim hadha yahudiyyun min wara'i fa ta'ala faqtuluhu illa al-ghatat fa innahu min shajar al-yahud atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata tidak akan berlaku kiamat sehinggalah orang Islam akan bunuh puak-puak Yahudi Zionis ni. Dan ditakdirkan oleh Allah, pokok-pokok dan batu-batu boleh berbicara. Bila mereka berlindung sebalik pokok-pokok akan kata, ya Muslim, wahai orang Islam, ya Abdullah, wahai hamba Allah, hadza yahudiyyun min wara'i, ni ada Yahudi belakangku, fata'ala faqtuluh, datang sini, bunuh dia. Nabi kata, melainkan satu pokok, nama dia, illal warqat, melainkan satu pokok, nama dia, pokok warqat. فَإِنَّهُ مِنْ شَجَرِ الْيَهُودِ. Maka itulah pokok orang Yahudi. Maka tuan-tuan pupas dan maksudian, ketahuilah di Israel, mereka sedang menanam pokok warfat secara berleluasa. Kerana mereka percaya apabila berlaku peperangan dengan orang Islam nanti di akhir zaman, pokok inilah yang akan menyelamatkan mereka. Tuan-tuan tengok betapa mereka percaya apa ini, mengkaji Al-Quran dan juga mengkaji hadis. Malangnya umat Islam tak kaji Quran dan tak kaji hadis. Sangat malang. Tuan-tuan tengok Olimpik 2012. Banyak lambang Zionis kan?